Okay, hi, assalamualaikum guys. Okay, cikgu akan tunjukkan macam mana nak draw the orthogonal projection. Okay, this one the exercise that I give you. Okay, mind test 7.1b. Each object below lies on horizontal plane. Draw orthogonal projection of each object on horizontal plane as viewed from Z. So if you view from Z, so you will get the orthogonal projection on the horizontal plane. If you view from Y, okay, view from Y, so the orthogonal projection is on the vertical plane. Okay, so how to draw the orthogonal projection? Okay, orthogonal projection must be draw based on the actual measurement. So, okay, macam cikgu dah sebut dalam Google Meet tadi. Okay, bila nak lukis, pastikan awak lukis bentuk yang paling besar yang awak akan nampak. So, bentuk yang paling besar yang akan nampak is the square ni ya. Okay, square KLMN. Okay, so you draw 4 cm. Okay, kat sini cikgu namakan question. Okay, tak nampak. Okay, this one question number 1 A. Okay, Roman 1 A. Okay, this one view from Z. Okay, view from Z. Okay, so you draw first, draw the 4 cm line, 4 cm. Make sure measure correctly, accurately. Okay, okay, suppose this one you should use protractor, tapi cikgu tak ada protractor sekarang. Jadi cikgu menggunakan kemudahan ruler ni sajalah, berpandukan ruler ni. Okay, nak ukur, patutnya kena ukur. Pastikan tepat this one 90 degrees. Okay, 4 cm. This one 4 cm. Okay, this one make sure di sini ni, okay, 90 degree. Okay, so macam mana nak dapatkan this one 90 degree? Mesti guna protractor lah. Okay, alright, next. Okay, cikgu nak lukis this one 4 cm, tapi cikgu nak lukis dulu, nak bagi dapat 90 degree tu. Okey, disebabkan cikgu tak ada protractor sekarang, so cikgu menggunakan line yang ada pada ruler. Okey, satu lagi, bila nak lukis, make sure guna pencil. Okey, gunakan pencil. Jangan lukis guna pen. Okey, this one 4 cm. Okey. Okay, yang ni pastikan dapat tepat 4 cm. Okay, line-line yang lebih tu padam. Alamak, pemadam pun dah. Okay, line yang lebih tu padam. Dan pastikan bila lukis, jangan campurkan. Okay, yang ni double line tak boleh. Double line tak boleh, awak padam bagi kemas. Okay, cikgu dah tengok dah beberapa orang yang dah hantar tadi. Okay, ada yang tak berapa nak kemas lukisannya. Okay, bagi dapat kemas. Dan jangan campur light line dengan bold line. Kalau awak nak light line, semua light line. Okay, okay. So ini, then you label. Label kan this one K L M N. Okay, based on this one K L M N. Okay, 4 cm. Okay, and then okay, kita akan nampak apa lagi? Kita akan nampak macam yang cikgu tunjukkan tadi. Bila tengok daripada atas, dia akan nampak garisan, 4 garisan tu. So, 4 garisan tu apa? 4 garisan tu kita nampak macam ni. Okay, this one. Okay. Alamak. Okay. Alright. Okay, tak mau double line macam ni So kena lukis bagi kemas. Okay.
Okay. Okay. So, jangan ada double line. Cikgu ni susah nak lukis sebab cikgu duk tengah tengok kamera sama, tengok handphone sama. Okay. Okay, sebenarnya mudah saja nak lukis ni, senang saja. Okay, alright. So, and then you label. The vertex, what is the vertex? Vertex V. So, here is V. Okay, and then you can label the measurement. This one 4 cm. Okay, this one 4 cm. Okay, alright. And then, if you view from Y, okay, from Y is the vertical, okay. So here given, the height is 5 cm. Okay, the height is 5 cm. Before you draw the height, okay, you draw this the horizontal line first. Okay, KL. Okay, KL. Okay, sepatutnya kena ada protractor. Kena ada protractor. Tak nampak pula. Okay. Alright. So, here is 4 cm. Okay, labelkan kat mana. Letak titik kecil je. Okay, titik kecil sebagai awak punya penanda kat mana dia punya 4 cm. Okay, and then okay, this one V perpendicular. This one V is perpendicular to this base. Okay, dia right prism ni kan. Okay. Okay, so maksudnya dia kat mana ni, dia tengah-tengah. So this one ukuran ni, okay, daripada titik tengah ni ke line LM ni, okay, ini adalah 2 cm. Okay, so dalam awak punya line ni, masa awak lukis 4 cm, okay, awak markkan. Okay, bagi nampak sikit saja kat mana 2 cm. Because awak nak dapatkan dia betul-betul tengah tu. Okay, ha, so daripada titik tadi cikgu dah tanda sini, this one. Okay, cikgu dah tanda sini untuk titik tengah dia. Okay, the midpoint 5 cm. So actually you should use protractor. Okay, ukur 90 degree. Okay, then mark. Okay, ha, ini 90 degree kat sini. Tapi cikgu tak ada protractor sekarang. Cikgu just gunakan ruler. Okay, kita nak dapatkan mark untuk 90 degree and 5 cm. So, cikgu dah ada satu titik di sini. Okay, and then cikgu sambungkan sahaja. Okay, sambungkan sahaja ke base dia. Okay, alright. Okay, sambung. Okay, alright. So, akan dapat this triangle. Okay. Kita tak nak bagi nampak titik-titik penanda tu. So, kita padam. Okay. Kemaskan. Okay. So, this one. Okay. So, it's view from Y. Awak akan dapat macam ni. Okay. And then you label. Macam cikgu sebut tadi. Kita akan label yang nampak dulu. K dan di belakang ada N. Okay. K stroke N. This one L stroke M. L stroke M. Dan di atas ni ialah V. Okay. And then this base is 4 cm. Okay. Right. This base is 4 cm. And then the height, sama ada awak nak labelkan di luar ni ataupun nak labelkan di dalam ni pun boleh. Okay. This one. Okay. Sorry. Tak boleh ada dotted line kat dalam ni. Tak boleh ada dotted line. So, kita labelkan di luar lah. Okay, kita labelkan. Kenapa cikgu kata tak boleh ada dotted line? Dotted line, kalau kita guna dotted line itu untuk hidden line yang ada dalam orthogonal projection. So, this one is height 5 cm. Okay, 5 cm the height. Okay. Alright, nanti bila kita dah masuk plans and elevation, kita tak perlu label pun dia punya height ni. Just labelkan dia punya vertex sahaja. Okay, next. Kita tengok next question. This one cone. Okay, cone. So, is view from Z, kita akan nampak base yang paling besar kat sini bentuk circle and then the diameter is 4 cm. So, what you should have is
you should have apa ni, compasses. Okay, this one question Roman 2. Okay, Roman 2. And this one A and A B. Okay, view from Z. Okay, view from Z. So use protractor lagi, compasses. Okay, 2 centimeters. So put your sharp arms at 2 and measure 2 centimeters. Okay, ini measure. Put the sharp arm at 2 sampai kosong. Okay, right. Ukur, pastikan tepat lah. Okay, alright. And then bolehlah buat circle. Buat saja circle tu. Okay, buat circle. Okay, and then pada circle awak ada satu titik. Okay, mesti ada titik ni. Okay, mesti ada point ni. Kenapa kena ada point ni? Because point is the vertex C. Okay, dia punya puncak dia tu. Okay, dia punya puncak tu C. So, ke sini mesti ada titik C. Bukan bulat sahaja. Kalau bulat sahaja, itu adalah untuk silinder. Okay, cone dia ada titik dekat situ. Okay, alright. Okay, so kita labelkan this one A, B. Alright. Measurement tak tulis pun tak apa eh. Okay, and then untuk B, this one A. Okay, view from Y. So, kita akan dapat orthogonal projection on vertical vertical plane. Okay, the height is 5 cm. Okay, kita akan dapat bentuk yang sama macam ni lah. Okay, kita akan dapat bentuk yang sama macam ni. So, cikgu tak lukis dah. Ha? Tapi awak kena lukis. Ha? This one mesti lukis. Okay, base dia 4. Okay, kemudian nak dapatkan dia punya puncak atas ni. Mesti ukur dulu 2 cm. Okay, tak nampak. Okay, 2 cm. Letakkan titik tengah tu. Okay, so jawapan untuk B, untuk number 2 tu, untuk cone, jawapan dia sama macam question number 1. Alright. Next, kita tengok untuk this one. Question 3. Okay, question 3. Question 3. View from Z. Okay. Alright. Yang ni susah sikit. Bukanlah susah macam mana pun. Okay, sebab ini first time awak nak lukis. Okay. So, lukiskan bentuk paling besar dulu macam cikgu sebut. Okay, kita akan lukis dulu. Kita akan nampak bentuk rectangle. So, this one 6 cm. Okay, 6 cm. So, kita lukiskan 6 cm. Okay. Alright. And this one BC 4 cm. Okay, ukur 4 cm. Okay, sekali lagi cikgu ingatkan guna protractor lah. Okay, macam cikgu sebab tak ada, ulang cikgu ulang banyak kali. Sekejap lagi kena pergi beli dah lah protractor. Okay, this one 4. Okay, cikgu ukur dulu 6 ke sini. 6. Okay, kena dapat lagi tepat eh. Kalau tidak, cikgu yang cikgu tengok ada yang dah hantar tu dia tak dapat betul 90 degree tu. Nampak je lukisan dia tak nampak betul rectangle. Okay, this one 4. Kalau betul rectangle, awak akan dapat betul ukuran yang tepat. This one 4. Okay, alright. Then kita label this one A, D. Sorry, tengok daripada atas kan? Z. F, A. So, F, A. And then B tak ada apa-apa kat atas dia. C pun tak ada apa-apa di atas dia. And this one, E, D. E, D. Okay. Next. Okay. Apa lagi yang ada? Ini kita baru lukis base yang bawah ni. Okay. This one kita ada F, G, H, E. F, G, H, E. This one given 2 cm. So, kita ukur 2 cm. Ni dia kata 2 cm. Yang ni pun 2 cm. So, kita pecahkan this one. Kita ukur 2 cm. 2 cm. 2 cm.
Sini pun kita tanda mark kan. Waktu mark tu jangan tekan pensel eh. Buat layang-layang saja. Mark saja. 2 and 2. Okey. And then kita sambungkan. Okey, yang ni pastikan juga tepat 90 degree. Okey, alright. So kita sambungkan. Okey, this one bila kita tengok daripada Z, kita memang akan nampak this line. So kita akan lukis solid line. This one pun solid line. Okey, sebab garisan yang memang kita edge yang kita nampak. Okey, alright. So next is we label G L. G yang kita nampak dulu and then through L. And then here H I. H I. This one K. Bawah K tak ada apa-apa. So this one just K. And then this one is G. Alright. And then kita akan lukis untuk B. This one A. View from Y. Okay. View from Y. So kita akan dapat bentuk macam rumah apa. Kilang ke apa benda nak sebut nama dia kan. Okay. FA. So apa-apa pun kita nak mudah kan. Kita nak mudah kita akan lukis start dengan horizontal line. Okay. Horizontal line. Okay, 6 cm. Tak nampak. Okay. 6 cm. Alright, mark. 6 cm. Okay, this one the height is 4 cm. Okay, make sure awak dapat ukur betul-betul 90 degree eh. This one, 4 cm. Okay. This one, 2 cm. Okay, so kita akan ukur 2 cm. Yang ni pun kena ukur 90 degree dekat angle tu. Angle kat sini ni mesti ukur 90 degree. Okay. And then this one given 1 cm. Okay. Kita ukur 1 cm. And then 2 cm. Okay. Yang ni pun ambil protractor ukur. Okay. Dekat sini ni mesti dapat 90 degree. Alright. And then yang ni boleh kita sambung saja. Okay, sambungkan saja. Tak perlu ukur pun yang ni. Alright, so ada lagi line-line lain yang kita tak dapat, tak nampak. Ini sahaja yang kita akan nampak. Inilah dia punya orthogonal projection for question question 3. Okay, then we label. Label FE. F stroke E. G. Okay, G H. G H. L I. This one L I K J K J B C B C. This one A D A D. Okay, senang saja kan? Alright, so this one is the answer for mind test 7.1 B. Okay, so make sure you complete your task, okay, and submit into channel. Bye.